Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okay, baik. So hari ini kita akan continue kita punya kuliah dengan topik yang bertajuk steering teknologi, iaitu pada chapter yang kelima. Jadi kita pecahkan kepada dua bahagian lah, 5A dan 5B. Jadi hari ini kita continue dulu dengan 5A, iaitu steering teknologi ya. Okey, apa yang dimaksudkan dengan steering? Macam yang kita pernah yang sebenarnya kita tahulah, untuk menggerakkan sebuah kereta tu dia bukannya dalam keadaan yang lurus saja kan, dia perlu dalam keadaan yang membelok untuk menentukan direction mana yang kita nak pergi. Jadi untuk penentuan direction tu sudah pastinya dibantu oleh steering ataupun steering effort yang kita provide pada kita punya steering wheel lah. Okey, jadi untuk basic ni, maksudnya untuk basic punya idea ni, apa yang dimaksudkan dengan steering system ni. Okay, kalau kita tengok kat sini, steering system apply to the collection of components, linkages, which will allow a vehicle to follow the desired course. Jadi daripada sini kita dah nampak lah yang maksudnya steering wheel kita tu bukannya setakat steering wheel, dia ada beberapa komponen yang membantu untuk guide kita punya steering direction, yang mana ditentukan oleh kita sendirilah, mengikut dia punya kiri ataupun kanan lah kan, biasanya macam tu lah. Okay, jadi dekat sini kita akan dibantu oleh komponen yang ada pada steering rack. Okey, jadi kemungkinan dia akan memudahkan lagi lah untuk kita punya tenaga ataupun steering effort yang akan dihantar kepada tie rod end. Okey, jadi dekat sini mungkin ada beberapa komponen lah yang akan dia perlukan, yang contohnya macam steering gears, linkage ni dia punya sambungan lah antara kita punya steering rack, kita punya inner tie rod, outer tie rod, lepas tu kepada kita punya knuckle. Okey, jadi pivot front wheel hub via steering column. The other part that are used for steering vehicle are steering pad, steering shaft, steering boxes, steering arm, steering stabilizers. Ni nak contoh-contoh nama lah, mungkin komponen yang sama tapi namanya lain kan. Kita ada beberapa komponen yang kita ada beberapa jenis steering linkage lah. Okay, these part are made of durable material like stainless steel, iron, aluminium, copper. Ni semua material dia. Okay, jadi disebabkan kita ada beberapa komponen yang terlibat dekat kita punya steering system, sudah pastinya ada banyak material yang digunakan untuk membezakan setiap wear and tear setiap barang tu. Okey, jadi macam mana sebenarnya kaedah untuk kita belok ataupun steer kita punya kereta? Dekat sini dia ada satu term yang kita guna pakai, nama dia adalah steering geometry, yang dikenali sebagai Ackermann concept ataupun Ackermann theory, yang mana kalau kita tengok dekat kita punya kereta, semasa kita nak cornering, semasa kita nak cornering, kita akan ada bahagian tayar sebelah dalam, dan tayar sebelah luar. Jadi tayar sebelah dalam ni kebiasaannya dan sememangnya dia punya radius dia katalah 1, radius ni 2. Sudah pastinya radius 1 ni adalah lebih kecil daripada radius yang kedua. Jadi keperluan dari segi velocity, dari segi radius adalah berbeza di antara 1 dan 2. Jadi perbezaan ni sebenarnya, contoh dalam velocity kita dah bincangkan sebelum ni, dekat bahagian kita punya differential kan. Jadi differential ni akan membantu untuk membezakan kelajuan di sebelah tayar dalam dan sebelah tayar luar. Tapi macam mana pula dari segi angle of the tire? Kalau kita tengok yang dekat sebahagian sebelah kanan ni, angle di sebelah tayar dalam, di sebelah tayar luar. Sebelah dalam ni adalah katalah
theta 1 dan ini adalah theta 2. Okey, theta 1 kebiasaannya akan lebih kecil daripada theta 2. Okey, untuk menentukan theta ni sudah pasti kita akan memerlukan bantuan steering system yang mana dia akan membezakan di antara dua angle. Kalau tak ada steering system, kita akan membelok dengan angle yang sama contohnya. Jadi dia akan memberikan kesan satu tayar ikut kita punya direction, satu lagi tak ikut direction, dan sebelah tayar lagi akan rosak lah. Jadi kita tak nak macam tu, kita nak dia dalam keadaan yang sama. Okey, dan seterusnya pertemuan titik tengah di antara kita punya tayar pertama dengan tayar kedua ni, okey, dia akan bersambung kepada satu turning radius yang akan dihubungkan dengan center tayar belakang. Okey, ni katalah kita punya center satu untuk, bukan center satu lah, kita panggil dia tayar satu lah, tayar satu, tayar dua, tayar tiga dan empat. Okey, jadi pertemuan untuk setiap tayar ni ada satu point yang kita kenali sebagai turning radius lah, yang kita nak belok dekat dia punya point tu kan. Jadi pertemuan tu adalah yang kita kenali sebagai Ackermann concept ataupun Ackermann theory. Okey, jadi kalau kita tengok dekat sini, yang kita perlukan adalah satu titik persilangan sahaja. Okey, jadi kalau kita letak sebelah luar, sebelah dalam, kita ada sebelah luar. Okey, jadi tayar sebelah luar ni dia takkan rosak lah. Sebab apa? Sebelah dalam ni sentiasa membantu untuk dia membelok. Okey, dan juga basic geometri yang lain iaitu semasa kita pakai kita punya steering wheel lah. Okey, kebiasaannya kalau kita tengok gambar yang dekat sini, dengan 15 darjah kita belok pada kita punya steering wheel, dia akan memberikan kesan 1 darjah pada kita punya tayar. Okey, jadi secara kebiasaannya, okey, untuk kita punya tayar kita memerlukan 30 darjah di sebelah kiri ataupun kanan. Okey, dan dicampurkan kita ada 60 darjah lah untuk membelok. Mungkin tak lebih daripada 30 kebiasaannya. Alright. Sebab kalau lebih daripada 30, dia akan memberikan kesan contact patch ataupun sentuhan tayar terhadap jalan yang lebih besar dan akan merosakkan tayar, koyak dan sebagainya lah. Jadi 30 degree itu adalah yang paling biasa digunakan oleh manufacturer untuk menentukan tahap ketahanan sesebuah tayar lah. Okey, jadi yang mana kalau kita tengok dekat sini yang 15 degree nisbah kepada 1 ni, maksudnya 15 degree kita pusing dekat kita steering, 1 degree kita setia pada tayar. Yang ni sebenarnya akan memudahkan atau memberikan kesan yang positif lah untuk kita punya driver, yang mana dia memerlukan pusingan yang lebih untuk menggerakkan sedikit dia punya angle. Kalau kita katalah kita kecilkan dia punya nisbah, katalah kita letak katalah 5 nisbah kepada 1, jadi dengan sikit kita setia dah memberikan kesan yang besar terhadap kita punya tayar. Jadi kita tak nak macam tu, sebab dia akan menyebabkan ketidakstabilan pada kita punya kereta lah. Okay, sebab kalau tersentuh sikit je dia dah bergerak banyak kan. Sebab kebiasaannya kita punya jalan dia tak banyak corner yang kita panggil corner tajam lah kan. Kita ada corner yang sikit, dia akan gradually increase dia punya angle, dia punya turning radius tu, dan macam tu juga kita punya steering wheel. Jadi kita akan perlahan-lahan tambah dia punya radius tu. Kita tak terus terkejut. Kalau kita buat laju pun, kalau kita pusing secara mengejut, dia akan menyebabkan kita tak stabil dan boleh terbalik. Jadi that's why dia memerlukan degree yang besar pada steering wheel, okay, sebelum dia pergi kepada tayar yang akan memberikan kesan yang degree yang kecil. Kalau kita compare dengan steering wheel tadi. Okey, jadi berbalik-balik kepada kita punya Ackermann teori tadi. Ackermann punya teori dia membantu untuk memberikan kesan pusingan yang radius yang akan membezakan di antara tayar di sebelah luar
dan di sebelah dalam seterusnya akan ditemukan dengan tayar belakang pada satu titik pusingan ataupun turning circle. Okey, itu adalah Ackermann theory. Okey, kita pergi pula dia punya function. Okey, yang ni kita pergi detail lah. Tadi kita pergi dia punya teori lah. Okey, jadi fungsi yang kita ada tengok awal-awal tadi, yang ni kita pergi lebih detail lah. Jadi poin yang pertama adalah untuk membolehkan kita bergerak di sebelah kiri ataupun kanan. Kita punya guide, kita nak guide kita punya kereta. Itu dia punya main idea lah. Okey, sebab macam yang saya cakap awal-awal tadi, kalau tak ada steering system, tak gunalah kereta tu, sebab kereta tu untuk guide kita ke satu tempat. Kalau nak pergi satu tempat tu pastinya akan membelok ke kiri ataupun ke kanan, sikit ataupun banyak, bergantung kepada selekoh ataupun corner jalan tersebut lah. Okay. Yang kedua, convert the rotary movement of the steering wheel into angular turn of the front wheel. Okay. Jadi steering wheel kita akan memberikan input dalam bentuk rotary. Ini adalah steering wheel lah. Sebab rotary ni dia macam kita bulat. Okay. Lepas tu kita katalah kita steer kan. Jadi kita pusing dalam satu titik pusingan ni. Ni steering wheel. Katalah kita pusing sebelah kiri, sebelah kanan dalam satu titik ataupun satu sensor. Yang ni kita panggil rotary movement lah. Dan dia akan ditukarkan kepada angular turn of front wheel. Angular turn of front wheel, contoh macam tayar tu dia bentuk daripada top view. Okey, dia bentuk macam ni lah daripada top view. Jadi ni adalah titik dia punya pusingan dia, titik untuk pivot point dia. Jadi dia akan berputar ke sebelah kanan ataupun ke sebelah kiri pada titik pusingan yang ni kan. Yang ni adalah angular motion. Dia ada satu center, dia tak semestinya bulat lah. Jadi tayar ni dalam bentuk segi empat macam ni dalam top view kan. Jadi pusingan di sebelah kiri, sebelah kanan ni adalah angular motion. Jadi daripada rotary motion kepada angular motion. Itu function yang kedua untuk kita punya steering system, yang dia akan memberikan kesan kepada kiri dan kanan. Kemudian it multiplies the effort of the driver by leverage in order to make it fairly easy to turn the wheels. Jadi untuk jenis-jenis steering yang moden, yang terkini, biasanya dia akan menggunakan tenaga tambah ataupun extra power daripada kita punya engine, daripada kita punya motor. Okey, daripada kita punya sistem yang motor dan juga kita punya hydraulic system tu. Okey, kalau pakai HPS, hydraulic power steering tu, jadi dia akan membantu tenaga driver untuk lebih mudah membelok lah. Sebab kalau kita tengok kereta yang lama yang tak ada power steering, contoh macam Saga enjin Magma tu, yang tu tak ada power steering. Jadi dia boleh steer, tapi agak sukar lah kalau dalam keadaan yang kereta yang kelajuan dia rendah. Sebab kalau kereta kelajuan dia rendah, jadi kontak antara jalan dengan tayar tu dia berat, dia punya friction tu rapat kan. Dia punya friction antara tayar dengan jalan tu tinggi, jadi dia akan menyebabkan sukar untuk kita pusingkan tayar. Jadi kalau dengan adanya bantuan daripada power steering, dia akan membantu memudahkan pusingan tayar terhadap kita punya pemandu lah. Okay. Dan yang keempat, it absorb major part of the road shocks, thereby preventing them to get transmit to the road to the hands of the driver. Okay. Biasanya steering rack kita ni dia dipasang pada kita punya undercarriage ataupun kita punya chassis pada bahagian bawah. Okey, seterusnya steering rack itu akan disambungkan dengan ataupun dipasangkan pada kita punya chassis tu dengan rubber bushing. Okey, jadi gegaran yang pada tayar tu dia akan hantar kepada kita punya knuckle, dihantar kepada kita punya tie rod dan kepada steering rack. Jadi steering rack tu ada di rubber bushing tu, dia akan serap vibration yang ada pada yang dihantar daripada tayar tadi, dan seterusnya akan mengurangkan vibration yang ada pada yang akan sampai kepada tangan pemandu. Tu dia punya yang kedua lah, yang keempat lah. Okey. Lepas tu yang kelima dan akhir sekali adalah
It provide direction stability. Jadi kalau kita membelok, semasa kita membelok sebelah kiri ataupun sebelah kanan, okey, kalau tanpa steering punya konsep, okey, katalah kita sebelah kiri sebelah kanan, dia nak belok, katalah tayar di sebelah katalah dia pakai yang tanpa Ackerman punya konsep kan, okey, tayar di sebelah dalam, di sebelah luar, jadi sama, katalah sama dia punya angle. Jadi bila sama, body punya angle dengan tayar sebelah kiri dan sebelah kanan berbeza, okey, jadi dia akan menghasilkan vibration yang lebih tinggi. Sebab apa? Sebab tak sama kelajuan dia kan, tak sama kelajuan, angle tak seperti yang kereta tu hendak pusing. Okey, gegaran ni akan menyebabkan kita punya kereta dalam keadaan yang tak stabil, boleh terbalik dan sebagainya. Okey, jadi steering function ni akan mengeratkan dan membantulah kita punya driver dan kita punya kereta tu dalam keadaan yang lebih stabil. Okey, itu steering system yang dia punya function lah. Ada juga yang lain, kalau ada idea yang lain tu mungkin boleh tambah lah. Mungkin ada di antara kamu-kamu yang rasakan ada lagi function yang lebih baik, yang lebih jelas daripada yang ni, boleh nanti kalau misalkan ada tanya boleh tambah masuk, asalkan dia adalah logik dengan kita punya steering system. Okey, baik, seterusnya kita masuk pula pada bahagian rack and pinion, iaitu jenis assembly yang biasa kita gunakan untuk kita punya steering rack lah. Kita ada rack and pinion, kita ada parallelogram punya steering punya assembly lah. Okay, untuk rack and pinion, macam nama dia, kita tahulah untuk gearing system ada yang kita kenal satu sistem tu, iaitu untuk convert antara linear motion dengan rotational motion, kita panggil dia rack and pinion. Yang mana kalau kita tengok kat steering kita ni, dia punya input adalah steering wheel yang memberikan kesan circular motion. Okay, dia akan memberikan kesan circular motion, dia akan berpusing untuk bahagian pinion yang akan ditukarkan kepada linear motion, iaitu pada bahagian rack. Dia akan bergerak ke sebelah kiri dan kanan, yang mana di sebelah kiri dan kanan ni akan tolak pada kita punya linkage, iaitu tie rod end, inner ataupun outer, dan akan tolak kita punya knuckle. Okey, ini kita punya knuckle, ini kita punya knuckle, ini kita punya steering rack, ini kita punya tie rod end. Okey, dia akan tolak kiri dan kanan, dan dia akan memberikan kesan pivot point lah, pivot point kepada kita punya tayar untuk berputar ke sebelah kiri dan kanan lah. Okey, dia dalam bentuk angular motion yang tadi. Alright. Jadi most modern car macam kita biasa gunalah kenderaan yang sekarang ni, memang dia akan pakai konsep rack and pinion lah. Okey, jadi dari segi dia punya construction tu dia lebih mudah untuk assemble dan mudah untuk maintenance lah. Okey, sebab dia kurang linkage, dan dalam masa yang sama dia dapat memberikan kesan yang paling optimum dari segi pemanduan driver lah. Okey, rack and pinion steering is quickly becoming the most common type of steering on cars, small truck, SUV, on most car. Memang yang ni je lah yang kebanyakan yang kita pakai. Cumanya dia akan add on mungkin elektronik, dia akan add on mungkin elektronik tu mungkin dari segi motor, ataupun dia akan assist by extra pump, yang mana dia akan bantu untuk steer kita punya hydraulic lebih baik. Itu tambahan-tambahan je lah. Jadi dia punya konsep asas dia pakai rack and pinion punya konsep. Okey, sebelum saya terlupa, ada satu lagi point yang mana nanti kita akan belajar detail dalam kita punya kelas vehicle dynamic lah, untuk semester yang akan datang untuk saya awak punya kelas. Okey, tapi ada satu term tu yang kita kenali, dia ada tiga lah. Kita kenali dia sebagai caster, toe dengan camber. Ni ada juga yang biasa dengar lah. Okey, kita tengok pada ni, nantilah kita tengok untuk toe dan camber lah. Kita tengok pada bahagian caster, sebab kita cerita pasal kita punya steering rack kan. Jadi untuk bahagian caster, kalau kita perasan masa kita tengah lepas kita cornering,
Okey, lepas kita steer punya kereta, katalah kita belok 90 degree, iaitu katalah daripada simpang nak keluar ke kanan contoh. Okey, kita akan pusing kita steer, steering wheel. Okey, dan lepas kita dalam keadaan yang tegak, kita punya steering wheel akan balik kepada kedudukan yang asal, kan. Jadi sebenarnya apa yang berlaku? Adakah ada mekanisme yang membantu ke, ada motor ke yang menyebabkan dia boleh patah balik kepada dia punya kedudukan asal? Tapi sebenarnya adalah tidak dibantu oleh sebarang external punya mekanisme. Maksudnya sebarang external punya motor ke apa, tak ada. Dia memang dari segi mechanical punya konsep sahaja yang mana ada pada caster. Okey, kalau kita tengok pada kita punya tayar, katalah kita tengok pada front slanted punya view, kan. Tengok katalah ni tayar. Okey, katalah ni punya tayar, kan. Lepas tu kalau kita tengok biasa dalam gambar, kita punya suspension punya komponen, dia terkait dengan suspension punya komponen lah. Okey, dia katalah sini knuckle. Okey, ni punya axis, ni katalah ni suspension. Okey, lepas ni kita punya knuckle, lepas ni kita punya steering punya komponen lah, dia tolak sebelah kiri dan kanan lah, kan. Jadi bila kita tengok dia punya pivot point dengan contact patch, dia term yang kedua, contact patch. Yang ni pun kita akan belajar detail lagi bila berkaitan dengan tayar. Contact patch yang mana sentuhan di antara permukaan jalan dengan tayar. Okey, rotation untuk pivot point pada tayar yang design yang sekarang ni, yang kita punya ni, katalah kita punya spring and damper lah, dalam kata tegak. Okay, yang ni adalah dia punya titik pusingan ataupun dia punya rotation punya axis. Okey, dia dalam center lah, kat sini contohlah, kat sini. Okey, ini keadaan yang tak membantu untuk return kita punya steering wheel dalam keadaan yang asal. Okey, kalau yang kebiasaan yang berlaku pada tayar yang kereta kita, okey, katalah ni center dia juga. Okey, kedudukan suspension tu dia akan sengit sedikit macam ni. Okey, ini dia punya suspension component, spring and damper lah. Okey, yang ni dia punya pivot point, masih sama. Tapi untuk bahagian kita punya suspension, dia punya center dia dekat sini, dah ke hadapan sikit. Okey, jadi selepas kita membelok, kita ada satu term pula, yang ketiga term yang kita panggil, kita kenali sebagai restoring torque ataupun returning torque. Yang kita punya term ni tadi, dia sebenarnya akan membantu untuk kita dapatkan torque semula pada tayar untuk dia patah balik. Jadi bila lepas kita belok, dia punya center tadi, lepas kita belok, center dia buka kat sini dah, dia akan berubah kat sini. Bila dia berubah kat sini, okey, jadi tayar tu dia akan dibantu oleh kedudukan tadi untuk patah balik kepada kedudukan asal. Katalah kita belok ke sebelah kanan, dia akan patah balik ke belok sebelah kiri. Sebab apa? Sebab dia nak balik center dia kepada sini. Okey, daripada sini perubahan kan, kita punya torque sama dengan jarak dengan force, kan. Okey, jadi jarak ni tadi antara depan dengan belakang, dia akan memberikan restoring torque. Manakala yang kat sini torque dia adalah kosong lah, sebab dia punya R dia kosong. Jadi that's why kalau kedudukan suspension yang menegak macam ni, dia tak boleh nak dapatkan any returning torque ataupun restoring torque. Okey, ini adalah yang kita kaitkan dengan caster angle. Ni adalah caster angle. Yang ni caster angle dia kosong lah. Yang ni ada angle yang tertentu dengan value yang tertentu lah. Okey, yang caster punya konsep ni caster punya konsep ni adalah yang membantu untuk kita dapatkan pusingan steering kepada kedudukan yang asal. Okey, baik.
Seterusnya kita tengok komponen yang terlibat lah. Yang ni just gambar rajah yang very basic. Ada kita punya steering wheel, ada kita punya pinion, ada kita punya rack, ada inner tie rod, outer tie rod, ada knuckle, ada tayar. Okey, dia sama je sambungan untuk rack and pinion. Yang advance punya version sama je. Cuma dia akan lebih detail lah dengan komponen-komponen yang lain. Okey, contohnya macam yang ni lah. Yang ni yang tersangatlah biasa digunakan dalam kenderaan yang sekarang. Okey, yang mana dia akan ada hidrolik, komponen hidrolik. Nanti kita akan pergi detail lagi dalam slide yang seterusnya. Okey, tapi konsep untuk rack and pinion ni yang saya nak tunjukkan lah. Okey, kalau kita tengok dulu kat gambar yang sebelah bawah ni. Okey, yang ni adalah assembly punya komponen ataupun assembly punya rack, steering rack pada bahagian depan kereta kita lah, depan dan bawah. Kita naik yang kita punya kereta, kita akan nampak steering rack ada dia punya boot, ada dia punya steering rack tu sendiri, ada dia punya inner tie rod ataupun edge rod, ada outer tie rod ataupun right end, ada macam-macam nama lah. Okey, dan seterusnya kita punya rack and pinion ni. Okey, dia akan disambungkan. Okey, ni kita punya rack and pinion ni kita akan sambungkan kepada kita punya ni kita punya edge rod ataupun inner tie rod. Lepas tu kepada kita punya steering outer tie rod lah, outer tie rod. Dan ni adalah kita punya knuckle. Dia akan tolakkan ke sebelah kiri dan sebelah kanan. Ni kita punya knuckle. Okey, okey, kalau kita pergi in detail lagi, ni gambar dia. Ni kita punya steering rack. Dalam ni adalah dia punya steering input. Kita akan pusingkan. Okey, lepas tu sini ada dia punya gear lah, dalamnya ada gear. Okey, lepas tu jadi kita punya pinion. Pinion ni akan putarkan, tolakkan kita punya steering rack ke sebelah kiri ataupun sebelah kanan dengan bantuan hidrolik lah. Hidrolik kita akan tengok kemudian dia akan tolak kita punya inner tie rod untuk menggerakkan kita punya tayar. Okey, dalam ni yang ni tak nampak kalau kita buka kita punya belo ni ataupun ni nama dia belo ataupun boot kat dalam ni, sini adalah kita punya inner tie rod yang ni. Yang ni dia ada thread, screw. Okey, dia akan pasang pada kita punya steering rack yang panjang ni. Yang ni. Okey, lepas tu yang ni ada dia punya thread juga. Dia akan sambungkan kepada tie rod end. Yang ni sambungan dia. Tapi sebelah sini tak nampak lah yang ni. Ni ada lagi tie rod end. Yang ni baru akan pergi kepada kita punya knuckle. Ni saya tunjuk ni knuckle lah. Ni knuckle. Okay, dia akan tolak lah. Ni ada ball joint. Yang ni pun ada ball joint. Dia kalau kita belajar, ingat dulu kalau static ball joint macam mana dia punya rotation kan. Sama juga konsep dengan ni. Dia ada rotation dalam bentuk ball joint. Ni ada ball joint. Okey. Lepas tu kita ada boot and bellow ni. Sebenarnya kalau kita tengok dekat bahagian kita punya tie rod end ni, dia tak ada sebarang cover. Okey, jadi diperlukan tutup pakai boot and bellow ni ataupun bellow ni untuk mengelakkan sebarang pasir masuk ke dalam kita punya ball joint. Kalau pasir ataupun batu halus masuk, dia akan menyebabkan calar pada kita punya ball joint tu. Okey, yang bila calar dia akan rosak dan akan menyebabkan loose lah, boleh jadi loose, boleh jadi lebih cepat makan lah, akan menyebabkan dia punya kepala ball joint tu dia akan calar kan. Kalau kita tengok kat tie rod ni, dah siap pasang dah dia punya boot ni. Ni dia punya sarung dia. Kalau kita buka nampak lah ball joint dia. Okey, jadi dia dah tutup siap-siap untuk mengelakkan sebarang benda asing masuk ke dalam kita punya ball joint. Okey. Yang ni adalah basic ataupun konsep asas yang ada pada kita punya rack and pinion. Okey, pastikan nanti kalau akan datang, kalau kita boleh tengok dekat kita punya lab nanti, kita naikkan kereta, nanti sama-sama kita tengok apakah yang saya masukkan dengan sistem rack and pinion pada sebuah kereta. Seperti dalam gambar ni. Okey.
Okey, baik, seterusnya kita akan masuk pula pada bahagian parallelogram steering. Yang ni adalah linkage yang kedua lah yang kita akan biasanya guna pakai dekat kita punya steering rack system. Okey, yang untuk rack and pinion tu paling common lah yang kita guna pakai. Sebab yang tu dari segi mekanismnya dia lebih straightforward, dari segi assembly-nya lebih mudah, dan dia adalah paling terkini lah dari segi design. Untuk parallelogram ni dia yang design lama, tapi masih lagi ada kereta yang masih guna pakai untuk design yang jenis macam ni, dan saya boleh cakap dia adalah common untuk yang dulu. Okey, common untuk yang sekarang rack and pinion. Okey, kenapa nama dia parallelogram? Nama dia sebab pergerakan antara di sebelah kiri dan sebelah kanan adalah dengan jarak yang sama, equal distance lah. Dan that's why dapat nama parallelogram, sebab tadi tu maksudnya kiri dan kanan dia bergerak sama, jadi dalam keadaan yang parallel. Ke kiri bergerak 5 cm, yang ke kanan pun bergerak 5 cm, dan sebab itulah nama dia macam itulah. Okey, dan dia punya core dia yang ada dekat kita punya parallelogram steering ni adalah pada bahagian yang ni kejap, pada bahagian pitman arm yang pertama, dan yang kedua adalah idler arm. Okey, yang ni adalah dia punya pivot point. Pitman arm ni adalah input daripada kita punya steering input. Yang ni dia attach kepada steering gearbox. Steering gearbox dia akan pusingkan pivot point dekat sini, dia akan tolak center link. Center link pula akan menggerakkan yang di sebelah kanan. Kalau kita tengok daripada katalah sini depan, sini sebelah driver, ni sebelah depan, depan kereta. Okey, jadi adalah arm ni dia akan jadi macam dia akan mimik lah, dia akan ikut pergerakan pitman arm. Okey, ni dia punya pivot point dia. Pivot point, okey. Sama kalau tengok design ni sama. Jadi adalah arm ni adalah dia hanya tirulah pergerakan pitman arm supaya tadi pergerakan kiri dan kanan sama. Misal kata dia bergerak sebelah kanan, jadi pitman arm ni dia akan tolak ke sana dalam masa yang sama. Connection ni akan dibantu oleh idler arm untuk jadikan dia adalah point of rotation. Jadi dia akan tolak ke sebelah kanan. Begitu juga kepada kita tie rod end, dia tolak. Manakala untuk bahagian sebelah kiri pula dia akan menarik macam tu, sebab ada connection yang sebelah sini. Okey, ini adalah konsep pitman arm lah, quite saya boleh cakap straightforward lah. Dia tak memerlukan sebarang gear system, hanya linkage sahaja yang terlibat dalam dia punya assembly dalam dia punya assembly ni. Okey, dan dia memang kebanyakannya masih lagi digunakan untuk kereta yang dekat US lah, yang kita panggil dia Ford Victoria. Yang tu banyak kereta-kereta polisi lama tu masih guna pakai yang tu lah, kita design yang lama lah. Okey, tapi untuk kereta baru dah obsolete lah kan. Okey, tapi masih lagi valid lah kalau kita pakai dekat contoh go-kart, kita pakai contoh dekat Formula SAE untuk racing. Okey, kita akan pakai jenis parallelogram steering, lebih sesuai. Okey, ini kita tengok pula in detail, in depth, macam mana dia punya connection. Okey, tadi kita terputus pada pitman arm yang macam saya cakapkan tadi, dia disambungkan kepada steering gearbox. Dia adalah input. Okey, kemudian dia akan tolak sama ada ke kiri dan ke kanan, dan connection ataupun pairing untuk pitman arm ni adalah idler arm. Idler arm akan tolak kedudukan tayar lah. Ni katalah dia bergerak ke sebelah kiri contoh, sebelah kanan contoh, jadi ke sana. Okey, yang ni dia akan tarik lah. Jadi bila tolak, tayar ni akan bergerak ke sebelah sini, dia akan belok ke sebelah kanan. Okey, sama je lah konsep dengan kita punya rack and pinion. Okey, gambaran sebenar pitman arm ada kat sini. Kalau kita tengok, ni dia punya sambungan dia kepada center link. Ini center link lah, center link pergi ke kita punya idler arm. Yang ni adalah steering gearbox. Okey, dia akan pusing. Okey, ni kita punya center link, dia akan hubungkan kepada idler arm.
Okey, yang ni dia akan jadikan pivot point untuk dia berpusing lah. Alright. Dan ni adalah arm. Yang ni yang Ford Crown Victoria yang memang masih lagi guna pakai untuk yang guna pakai konsep parallelogram punya steering rack system ataupun linkage lah. Okey. Jadi macam saya cakap tadi, dia valid ke tak? Yes, masih valid. Ikut pada penggunaan, macam mana kita nak guna pakai berdasarkan application. Tapi dari segi untuk mass production, dari segi untuk maintenance, untuk dari segi costing, sememangnya untuk track companion paling sesuai sebab dia banyak dikeluarkan lah, dan sudah pastinya kosnya akan jadi lebih rendah. Okey. Kemudian kita ada steering mechanism, sebab mechanism tadi kita tengok adalah steering linkage dengan dia punya gearing system kan. Yang pertama adalah rack and pinion linkage ataupun sambungan yang pertama. Sambungan yang kedua adalah parallelogram punya steering linkage 1, 2 common. Lepas tu ada juga komponen-komponen yang lain ataupun mekanisme yang lain yang membantu untuk melengkapkan steering tu. Contohnya macam collapsible column, airbag dengan tilt and telescopic function. Untuk collapsible column, dia punya konsep dia nak membantu untuk mengurangkan impak kemalangan pada kita punya driver. Sebab kalau collapsible column tak ada, masa accident, driver tu akan mudah untuk bergerak ke depan dengan gravitational force yang tinggi, G-force yang tinggi, dan akan menyebabkan dada, kepala ataupun leher dia terhentak kepada dia punya steering wheel. Jadi dengan adanya collapsible column, dia akan fail pada bahagian shearing location ni, dia akan fail, dan seterusnya dia akan masuk ke dalam, dia akan jatuh. Jadi jatuh tu akan menyebabkan dia tak lawan dengan pelanggaran badan kepada kita punya steering wheel. Dia akan jatuh, dia akan absorb impact daripada kemalangan. Itu adalah collapsible column. Yang kedua adalah airbag. Okey, jadi airbag ni dia ada dekat tengah-tengah ni ada dia punya modul lah, yang mana dalam ni ada dia punya balon dia. Balon ni akan explode bila mana adanya kemalangan ataupun impact pada kita punya depan kenderaan. Katalah ni kereta awak, contohlah kan, katalah ni kereta. Jadi bila ada impact di sebelah sini, katalah dia langgar, kat sini ada dia punya chassis, ada structure dia, sini ada sensor, certain gravitational force, dia akan keluarkan kita punya airbag. Dia akan meletup dan keluarkan gas dan aktifkanlah airbag kita. Okey. Dan dalam masa yang sama juga dia ada coil assembly ataupun clock spring. Apa fungsi clock spring ni? Dia adalah untuk membantu driver, membolehkan driver pushing steering wheel, okey, tanpa membelitkan wire lah. Sebab kalau ada wire dia sambungkan kepada steering wheel, contoh macam kita punya wiring untuk kontrol pada steering, kita punya airbag. Jadi komponen-komponen ni akan menyebabkan pertambahan wire pada sambungan. Jadi pertambahan wire pada sambungan tu dia akan menyebabkan boleh mengganggu pusingan pada kita punya steering wheel. Jadi clock spring ni dia punya tugas untuk membenarkan connection berlaku dan dalam masa yang sama steering wheel diputarkan tanpa membelitkan wire. Okey, dan yang ketiga adalah tilt and telescopic function, yang mana tilt ni dia akan sengit sikit, dia akan menyebabkan boleh turunlah ataupun naik sebanyak, kalau dibagi contoh kat sini 12 degree dan 18 degree. 14 degree turun naik, center dekat sini lah. Okay, sebab mungkin driver tu dia rasa kalau rendah sangat dia tak dapat memberikan kesan putaran steering yang paling optimum lah kan. Dan that's why dia kena rendah, dia kena tinggikan sikit. Jadi nak tinggikan, dia memerlukan tilt punya function. Okay, kalau contoh dia rendah sangat, mungkin katalah driver tu rendah, jadi steering tu dekat kepala dia, jadi tak sesuai. Dia perlu rendahkan sikit supaya berada di antara kepala ataupun dagu, leher dengan dada. Jadi itu adalah pemanduan yang paling sesuai sekali untuk driver. Jadi konsep tilt function ni ataupun tilt function ni dia akan membolehkan pergerakan
terhadap keselesaan driver yang lebih ergonomik. Okey. Selain daripada itu, function yang kedua tambahannya adalah telescopic function yang membolehkan, sama macam tadi untuk ergonomik, membolehkan driver tarik keluar ataupun tolak ke dalam berdasarkan dia punya kesesuaian kedudukan driver lah. Sebab sebenarnya driver boleh juga adjust dia punya tempat duduk kan. Tempat duduk, dia duduk dekat sebelah bawah tu, dia ada dia punya adjustable untuk seat tu ke depan dan ke belakang pun boleh juga. Tapi dia ada function juga tambahan pada kita punya steering wheel untuk membenarkan konsep yang sama, ke depan dan ke belakang, supaya kita dalam keadaan yang selesa, ergonomik, dalam keadaan yang terbaik. Okey, yang tu yang ketiga untuk ada steering mechanism. Okey, seterusnya kita pergi pula kepada power steering. Jadi semua orang tahulah, mostly untuk kereta sekarang ni, untuk modern vehicle sekarang ni, memang dia pakai power steering kan. Jadi apa sebenarnya yang kita perlukan sangat kita punya power steering ni kan? Dari segi teori, power steering ni adalah untuk menambah baik, by augmenting, menambah steering effort, maksudnya mengurangkan steering effort dengan menambahkan sistem yang lain untuk membantu driver memudahkan pergerakan pusingan steering masa membelok. Dia akan membantu untuk memudahkan semasa membelok. Tu dia punya key dia lah, keyword dia. Sebab apa? Sebab dia bantu ataupun assist by external punya sistem lah, ataupun external force lah. Sebab kalau kita tengok untuk kereta macam Saga lama, Saga enjin Magma tu kan, dia tak ada power steering, dia hanya ada rack and pinion sahaja. Jadi bila kita steer untuk kiri ataupun kanan, kita akan rasa steering berat. Steering berat tu adalah disebabkan oleh dia punya sistem steering tu yang tak dibantu oleh external punya sistem ataupun external punya power. Okey. Jadi mostly untuk current vehicle, modern vehicle memang pakailah untuk power steering dia. Kita boleh kata yang common system lah. Yang mana kalau kita tengok dekat sini ada beberapa jenis, ada 6 jenis. Dan yang paling biasanya yang pertama adalah hydraulic power steering yang kita memang guna pakai kebanyakan kereta. Dan yang kedua terbanyak adalah electric power steering. Yang ni pun dah kuat common sekarang sebab dia pakai motor. Yang first pakai hydraulic kan. First hydraulic, yang kedua pakai motor, yang ketiga pun nak kata common pun tak, tapi dah adalah mass production dia kan. Itu hydraulic power steering, dia hybrid di antara hydraulic dengan electric power steering. Lepas tu ada yang keempat speed sensitive steering, yang kelima ada four wheel steering, dan keenam ada steer by wire. Steer by wire ni macam kita main game lah, dia tak ada feel lah, dia tak ada feeling yang masa kita belok tu tekan button dia akan membelok tanpa memerlukan tenaga pun sebenarnya, hanya tenaga jari je untuk ataupun tenaga tangan lah untuk membelok tu kan, tapi kosong lah. Mungkin nanti kita tengok in detail. Okey, kita pergi yang pertama lah dulu untuk hydraulic power steering. Okey, untuk hydraulic power steering, macam yang saya cakapkan tadi, dia adalah common system yang mana dia adalah hasil tambahan kepada kita punya rack and pinion system. Tengok dekat bawah ni, kita punya gambar ni, ni adalah gambar rajah asal yang kita tengok sebelum ni, rack and pinion system. Okey, maksudnya daripada kita punya steering, masuk kepada kita punya pinion gear, rack gear, lepas tu pergi ke tayar untuk belok kiri dan kanan lah. Okey, tapi untuk hydraulic power steering, dia hanya menambah satu pump, ini pump dia, yang dia kayuh oleh enjin. Enjin yang akan bagi input lah untuk kita punya pump ni.
dia akan keluarkan dia akan beri pressure lah, akan beri pressure kepada kita punya pipe ni. Okey, lepas tu akan lalu kita punya pinion gear, akan lalu kita punya steering rack, yang utamanya pada pinion gear ni lah, untuk kita steer ni, untuk bagi signal lah untuk belok kiri ke kanan kan. Lepas tu dia akan masuk kepada racking system, kita punya gear, kita punya ni lah, kita punya steering rack ni lah. Okey, dia masuk, lepas tu dia akan menggerakkan piston ni. Kat sini ada piston, kat sini ada saluran minyak dia. Kalau minyak tu tertekan kat sini, dia pressure kat sini, okey, dia akan tolak ke sebelah kanan. Kalau pada gambar ni sebelah kanan lah. Okey, so dia akan tolak sebelah kanan. Yang ni akan tertarik, yang ni akan tertolak. Kalau dia masuk sebelah kanan pula, dia akan gerak ke sebelah kiri, sebab dia nak menggerakkan piston, hydraulic piston ni. Okey, macam mana pula gambar sebenar dia yang kat kereta? Macam ni. Ni lebih kurang dulu gambar illustratif dulu. Jadi yang belting ni kita sambung kepada enjin. Enjin ni akan gerakkan lah kayuh dia punya puli ni. Lepas tu dia akan generate power dekat pump ni. Ni pump dia. Lepas tu tadilah yang spray hose tadi, dia akan keluar dan masuk kita punya steering rack, yang dia punya hydraulic system ni, ada piston semua tadi. Okey, yang ni. Okey, lepas tu yang gambar actual, yang ni saya ambil gambar daripada Myvi second gen, generasi kedua lah. Okey, yang ni dia punya hydraulic pump untuk kayuh kita punya hydraulic, kita punya steering, power steering. Ini dia punya puli. Puli ni akan bergerak lah, pusing, yang dikayuh oleh ni alternator, yang ni kompresor. Okey, kompresor pun dikayuh oleh enjin juga. Dia hantar ke belting yang akan terpasang pada semua bahagian lah, enjin apa semua kan. Yang tengoklah dia ni nak kayuh apa kan, kompresor, water pump, power steering, alternator, semualah. Okey, di antaranya adalah power steering pump lah kan. Okey, dia akan gerakkan puli ni. Lepas tu dia akan memberikan tenaga lah pada kita punya pump ni, dan seterusnya dia akan alihkan kepada kita punya power steering lah. Ni kalau nampak, ini tak nampak kan, power steering ni, dia punya minyak ni, minyak power steering. Okey, minyak ni dia duduk kat atas lah. Dia akan masukkan minyak untuk bagi tenaga lah untuk memberikan input minyak kepada kita punya power steering ni ke bawah. Okey, jadi kalau misal kata fail pada kita punya pump, contoh fail, adakah masih berfungsi kita punya power steering? Yes, masih berfungsi, masih boleh gerak ke kiri dan ke kanan sama, tapi dia akan jadi macam saya cakap tadi lah, yang enjin magma untuk Saga tadi, dia akan jadi berat, tapi masih boleh drive, no problem. Sebab dia dari segi safety dia okey, dia tak melibatkan safety, tapi kalau dia ada, dia membantu untuk memudahkan pergerakan. Sama, semua power steering sama konsep dia tu. Okey, seterusnya kita pergi kepada electric power steering ataupun EPS. Tadi HPS, hydraulic power steering, yang ni EPS, electric power steering, EPS. Ada orang panggil electronic power steering, ada orang panggil electric power steering, bergantunglah. Sebab kita yang utamanya dia tak ada hydraulic, tu dia punya main ideanya. Okey, macam yang sebelum ni kita ada kita punya steering column. Okey, kita ada kita punya steering wheel. Lepas tu disambungkan kepada kita punya rack and pinion lah. Yang ni rack and pinion. Ni ada dia punya pinion, ni ada dia punya racking dia. Lepas tu kita ada tambahan kat sini. Ini adalah motor. Motor ni ada setengahnya sambung pada rack gear ataupun rack and pinion gear ni. Ada yang sambung pada steering column. Dekat sini depend. Tapi yang penting dia membantu untuk power steering, dia membantu untuk kita steer. Okey, kalau macam ni dia duduk kat bawah ni lah.
Okey. Jadi macam mana motor ni ataupun ECU dan dekat sini ni, komputer sistem ni, dia punya dia punya board yang ada kat sini ni, electronic board kat sini, terima signal daripada kita punya driving input kan. Dia akan hantar kat sini lah. Tengok sini ada konektor ni. Okey, dekat sini dia akan ambil ni antaranya lah yang common, vehicle speed, lepas tu charging system, lepas tu vehicle speed, ada satu biasanya dia akan ambil torque lah. Dia akan ambil ni sini torque. Dia akan ambil torque signal. Okey, sebab daripada dua ni kebiasaannya akan memberikan input lah. Dia akan bagi tahu dekat motor ni nak keluarkan torque tu tinggi, rendah, ataupun laju ataupun perlahan kita punya motor ni nak berpusing. Jadi daripada dua input ni dia akan menggerakkan mungkin belting, mungkin direct gear, kalau kat sini bell and ball nut, transmit, assist, torque, rack screw. Ni dia pakai racking screw lah kat sini kan. Tapi tak kisahlah, maksudnya asalkan dia adalah membantu direct kepada kita punya gear, rack and pinion lah. Okey, kemudian bila dah bergerakkan tu, kalau pakai gear ni dia akan tolak ke kiri dan tarik di sebelah kanan. Tolak ke sebelah kanan, tarik di sebelah kiri. Macam ni lah. Okey. Kalau just in case, macam saya cakap tadi, ada failure pada kita punya motor, okey, dia tak ada masalah sebab kebiasaannya pada bahagian ni dia pakai planetary gear set. Jadi kalau planetary gear set, kalau luar punya gear, kita ada sun, kita ada planet kan. Yang ni kita punya ring lah, ring gear. Biasanya kat ring gear ni disambungkan dengan satu motor lah. Ni ada motor. Yang ni pula output untuk kita punya ni, racking ni. Kalau misalnya kata failure pada kita punya motor ni, maksudnya ring gear tak berpusing, tapi kita punya sun gear masih boleh dibantu direct daripada kita punya steering column ataupun steering system ni. Tapi kalau contoh dalam keadaan yang biasa, motor ni akan kayuhkan ring gear ni dan akan bantu untuk bersihkan sun gear ni lah. Jadi no problem. Kalau failure, okey, dia akan proceed dengan unassisted system dan akan berat lah. Okey. Jadi kalau kita tengok kat sini, detect the motion and torque. Motion ni velocity lah, biasanya velocity. Okey, dan torque. Depending on driving condition. Sebab apa? Sebab kebiasaannya velocity rendah, kita perlukan torque tinggi. Velocity tinggi, kita perlukan torque yang rendah. Sebab apa? Sebab contoh, velocity rendah masa parking. Contoh parking. Jadi masa kita parking, kita memerlukan torque yang tinggi untuk pusingkan kita punya steering. Contoh untuk side parking ke reverse parking, tak kisahlah. Jadi, sebab apa? Sebab kita punya kereta tu dalam keadaan yang hampir dalam statik, jadi beratnya banyak ditampung oleh direct kepada tayar lah. Sebab static load tu masih terkesan directly kepada tayar kan, contact patch dia besar kan. Okey, jadi sebab itulah kenapa masa kita tengah parking dalam keadaan perlahan, kita memerlukan torque yang tinggi. Torque yang tinggi ni datang daripada motor yang untuk bantu kita lah untuk tingkatkan torque ni. Jadi inilah kenapa dua input ni kita perlukan. Okay, depending on driving condition. Lepas tu mechanically such rack and pinion serve as a backup in a manner similar to that of relic system. Sama lah yang saya cakap tadi, yang ada backup system ni tadi, cumanya dia ada perbezaan sikit dari segi structure lah. Kalau kita tengok power steering ni, EPS ni, ada diguna pakai contoh kereta macam Almera, Nissan Almera. Okay, Nissan Almera, kalau kita tengok dekat bahagian depan itu, dia tak ada langsung minyak brake. Orang cakap minyak brake tu kan,
Untuk hidrolik tu dia tak ada. Kita buka tu kawasan yang biasa letakkan tu dia tak ada. Dia ada, bukan minyak brake, power steering. Dia ada minyak brake biasalah, masih sama. Tapi power steering punya minyak dia tak ada. Sebab apa? Sebab dia pakai EPS. Dia pakai motor. Okey. Sebenarnya kita tengoklah apa beza yang kita ada lah. Tadi pun kita dah bincangkan juga sebenarnya HPS ataupun hydraulic power steering dengan EPS, elektrik ataupun electronic power steering. Jadi kalau kita tengok dekat sini, yang masih cakap tadi lah, dekat sini adalah kita ada dibantu oleh elektrik motor. Lepas tu ada dia panggil reduction gearbox lah kat sini kan. Yang ni adalah sun gear yang saya ceritakan tadi. Just in case failure pada kita punya elektrik motor, reduction gearbox ataupun planetary gear tadi, planetary gear system tadi masih boleh membantu, masih boleh menggerakkan kita punya rack and pinion system. Kalau macam ni kita tengok dia sambung pada kita punya steering column untuk elektrik motor ni, yang macam yang sebelum ni disambung pada kita punya rack. Baik, anyway macam saya kata tak kisahlah, asalkan dia dibantu ataupun assisted by kita punya motor. Okey, untuk hidrolik pula kita punya power steering tu tadi dibantu oleh hydraulic system lah, yang mana dia akan menggerakkan pada kita punya ada oil pump, ada direction valve ni. Direction valve ni pada kita punya steering lah, pada kita punya steering column ni. Sebab apa? Sebab tak tahu belok ke kiri ke kanan kan. Jadi oil pump ni ataupun yang kita punya power steering pump ni, power steering yang ni, okey, dia akan pump minyak daripada reservoir dia tadi untuk masuk dan diarahkan ke sebelah kiri ataupun kanan untuk menolak piston pada piston. Okey, piston tadi dalam kita punya kita punya right, dia gerak kiri dan kanan, dia pump. Okey, tu dia punya mekanisme dia. Okey, masih sama pakai rack and pinion, cumanya beza pada additional system, iaitu hydraulic ataupun elektrik ataupun elektronik lah. Okey, yang ni kita tengok ni kelebihan EPS kalau kita comparekan dengan HPS. Maksudnya apa kelebihan EPS ni? Kalau kita tengok gambar ni, kita punya EPS ni disambung directly dengan kolom. Yang sebelum ni disambung pada kita punya rack. Macam saya cakap tadi, dia tak kisah, asalkan dia membantu untuk driver assist masa pusing steering. Cuma ada minyak power steering ataupun tak ada, itu je beza dia. Okey, tapi apa kelebihan HPS compare dengan EPS? HPS complicated. Sebab apa? Sebab ada hydraulic system, ada in, ada out, ada pump. Tapi untuk yang motor dia simple je. Untuk yang EPS dia simple je sebab dia ada motor saja. Tapi complicatednya masa nak design untuk motor tu punya ECU lah. Sebab apa? Sebab kita nak tentukan dia belok ke kiri macam mana torque, macam mana force, macam mana bila velocity-nya. Okey. Tapi masa repairing untuk motor memang sangat mudah lah sebab plug and play saja kan. Tapi untuk hidrolik awak kena check dia punya tengok dia punya pressure. Lepas tu tengok kalau macam kata pressure tak cukup, tengok ada bocor ke mana. Lepas tu kena tambah minyak brake. Jadi dia agak complicated pada long term lah. Untuk short term motor lebih mudah, tapi masa design proses motor yang paling sukar lah. Okay, HPS system usually weight more lah. Sebab apa? Sebab komponen padanya lebih, sebab ada reservoir, ada hose, ada pump kan. Tapi untuk EPS ada motor dan ECU sahaja. Itu pun dah nampak dah ada punya penambahan berat, pengurangan berat pada EPS. Okay, HPS use hydraulic fluid for operation, whereas there's no such fluid needed for EPS. Memang tak ada minyak lah. Thus EPS need less maintenance compared to hydraulic power steering. Ni yang saya cakap tadi, yang mana dia tak gunakan minyak kan. Jadi
Dari segi jangka masa panjang, kalau kita boleh well maintain, tengok kita punya minyak, flushing kita punya minyak, power steering, jadi sebenarnya hydraulic punya sistem lebih mudah dan tahan lama kalau kita compare dengan EPS. Tapi kalau untuk yang malas check minyak tu semua kan, jadi EPS memang paling sesuai lah. Tapi dalam jangka masa yang panjang untuk maintenance, EPS lebih sukar sebab nak bukanya memerlukan tenaga pakar dan kos untuk alatannya lebih mahal kalau kita compare dengan hydraulic power steering. Okay, EPS give better response at different speed. Sebab hydraulic power steering dia memang kita kata mechanical system lah. Kalau electric power steering kita ada wire, jadi wire tu akan menggantikan hydraulic tadi untuk memberikan signal kepada kita punya motor lah, nak gerak ke kiri ke kanan dengan lebih pantas compare dengan hydraulic. Dia lebih laju lah. EPS less prone to problem and fault and more durable as compared to HPS. Yang ni bukan insignificant sebab kadang-kadang pun EPS pun mudah rosak jugalah. Okey, dan seterusnya HPS extract power from engine, so it reduce from fuel mileage. Okey, so HPS hydraulic power steering, walaupun awak tak steer awak punya steering, contoh dalam awak bawa kat highway kan, awak bawa kat highway, mungkin beloknya sikit ataupun tak ada dalam keadaan straight kan. Jadi walaupun awak tak berbelok, awak punya pump, ada kita punya pump ni dekat sini lah, awak punya pump ni dia akan sentiasa terpaut pada kita punya enjin. Jadi sebab tu lah dia kata fuel mileage bertambah, sebab nak tak nak enjin kena kayu, kena bawa juga beban yang ada pada pump tu, sebab dia ada punya puli tadi kan. Kalau kita tengok tadi ni puli ni, puli ni kan. Jadi puli ni akan sentiasa, memang tak boleh diputuskan, memang akan sentiasa tergantung pada enjin. Jadi that's why enjin akan terbeban sepanjang masa untuk HPS. Tapi untuk EPS dia ada motor, jadi motor ni dia tak memberikan beban pada enjin lah, itu yang pasti. Tapi dari segi electric system dia tetap ambil daripada bateri. Okey, daripada bateri. Jadi bateri yang akan makan lah, tapi bateri akan dicas oleh alternator dan bawa pada enjin juga, cumanya dia indirect. Dari segi fuel consumption sudah pastilah motor ni lebih jimat. Okay, EPS improve vehicle stability and safety integrated with vehicle dynamic control and suspension system. Sebab apa? Sebab inputnya direct untuk yang EPS ni. Jadi dari segi safety dia punya respon lebih cepat, jadi dia akan meningkatkan keselamatan kereta secara keseluruhan lah untuk EPS. Jadi hydraulic ni kurang. Jadi kebanyakan untuk kereta sekarang pun sememangnya EPS ni dah akan jadi common pula untuk mana-mana nak bicara lah. So akan datang mungkin hydraulic power steering ni akan obsolete, akan dikeluarkan daripada market mungkin dalam jangka masa yang panjang nanti akan datang lah. Okey, yang seterusnya EHPS, yang ni hybrid system lah, yang ketiga, yang dia gabungkan antara elektrik ataupun elektronik power steering dengan hydraulic system. Okey, yang mana dia punya keyword dia akan pisahkan yang mana ni, kita tengok ni yang saya cakapkan tadi kan. Yang mana kita punya pump ni, pump untuk hydraulic ni dikayu oleh enjin. Sebab dia gantung terus kepada kita punya puli kan. Puli akan gantung kepada enjin. Tapi yang ni pump ni dikayu oleh motor. Yang mana kat motor tadi ECU lah. Sebab ECU ni akan terima velocity dan torque. Okey. Jadi daripada situ dia akan bagi tahu bila motor ni nak berpusing untuk memusingkan pump. Torque sensor. Okey, yang itulah perbezaan yang ketara lah antara hydraulic EPS, HPS dengan EHPS. Dia masih pakai sistem pump juga ataupun hydraulic, tapi pump tu dikayu oleh motor. Bukannya directly kayuh kita punya ataupun kayuh bantu dekat steering column ataupun dekat kita punya steering rack. Tak, dia ada masa pakai hydraulic. Okey. Jadi yang pasti dia dapat improve lah. Kalau kita tengok sikit kat sini, improve fuel economy since the electric power steering
powered pump operates only when steering assist is needed. Konsep ni sebenarnya pada EPS, kan, tapi kat sini dia dah gabungkan dengan hidrolik, jadi motor ni akan bergerak, akan keluarkan dia punya power untuk kayuh pump bila perlu sahaja masa kita steer kita punya kereta. Okey, dan yang keempat, speed sensitive, yang ni saya boleh cakap advanced system lah, yang mana kuat complicated, tapi dah diguna pakai oleh beberapa brand macam contoh macam Audi, GM, Volkswagen, BMW, Volvo and Porsche. Okey, dia sama juga konsep dia, assist at high speed, lightly, low speed, heavily, sama. Kita ada low velocity, high torque, high velocity, low torque. Dia akan directly control pada speed. Nama je lain-lain. Yang ni dia punya dari segi advanced system tu, dia lebih advance lah. Mungkin dia punya input, dia punya parameter yang dikontrol lebih tepat kalau compare dengan yang biasa. Tapi nama dia adalah ZF Servo Electronic. Mungkin kalau kita pergi in depth, kita pergi in detail, kita akan nampak lah dia akan ada persamaan dengan EHPS. Tapi kat sini saya tak detailkan dia punya detail lah. Kita tengok dia punya nama sahaja, speed sensitive, dan basic konsep dia adalah sama, velocity dan dengan torque. Lepas tu kita ada juga four wheel steering, yang mana masih sama, dia nak masa high speed dengan low speed. High speed dia nak decrease turning radius, lepas tu high speed dia nak stability, untuk turning radius dia nak pada low speed. Okey, kalau kita tengok pada keadaan yang kurang daripada 40, okey, kereta kita untuk yang 4 wheel 4 wheel ni dah ada tau. 4 wheel ni dah ada untuk kereta yang sekarang ni. Okey, kebanyakan kereta sebelah US lah, dia dah ada design, dia dah lama dah buat. Okey, sebab dia nak bantu dari segi inilah, stability dengan turning radius. Katalah low speed bawah 40. Jadi dia akan terfokus untuk kecilkan dia punya turning radius. Sebab apa? Sebab pusingan tayar di sebelah depan akan dilawan oleh tayar di sebelah belakang. Bila lawan, dia akan kecilkan turning radius compare kalau dalam keadaan tegak. Jadi kalau keadaan tegak, dia akan besar lah dia punya turning radius, dia akan panjang lah. Dia akan panjang ke sini lah. Tapi kalau untuk yang kalau dia steer bahagian belakang, dia akan kecilkan lagi dia punya radius dia. Okey, betul. Untuk low speed, kalau high speed dia akan fokus untuk stability. Sebab master cornering jarang kita akan pakai untuk steer dekat radius yang kecil. Dia biasanya radius yang besar. Okay, sebab kalau radius yang kecil, dia akan terbalik ataupun tayar belakang akan drag. Dia tak ada grip lah. Jadi dia akan fokus kepada untuk mudahkan membelok. Okey, dia mudahkan belok macam mana? Dia akan ikut body kereta untuk betulkan dia punya direction masa cornering. Katalah ini direction cornering kan. Jadi ini adalah direction tayar depan, dia akan follow oleh tayar belakang. Nampak tu, dia punya radius besar, jadi dia perlukan dia punya angle ke sebelah kanan lah. Contoh kat tayar belakang. Ini bila high speed. Okey, yang ni macam mana dia kontrol? Kalau kita tengok tayar depan, ini tayar depan tayar depan macam biasalah, ada right impedance system, ada motor. Kalau pakai ESPS, ada hydraulic, pakai hydraulic lah. Masih right impedance lah, right impedance. Okey, kemudian input daripada depan ni akan disalurkan secara elektronik kepada kita punya servo yang belakang. Yang belakang ni dia ada dia punya linkage dia sendiri, dan ada juga dia punya tengoklah kalau pakai motor lah, kalau pakai hydraulic lah. Kalau macam ni hydraulic. Okey, dia akan bantu untuk gerakkan sebelah kiri ataupun kanan bergantung kepada speed. Okey, tapi dia taklah macam-macam. Kalau kita tengok kat gambar ni kan, kalau misalnya kata ni
60 degree sebelah kiri, yang ni 60 degree sebelah kanan. Bukan, dia tak macam ni. Dia akan slightly membantu tayar depan. Contoh macam gambar yang ni lah. Okey, macam gambar yang sebelah ni. Kita tengok kat sini, katalah dia belok sebelah kiri, katalah angle ni 60, katalah ni high speed Jadi untuk yang sebelah belakang dia tak sampai 60 mungkin sekadar 15, sekadar 10 degree. Tapi sebenarnya saya tak ada video pula, kalau tengok video dia akan bergerak sedikit dekat tayar belakang, boleh nampak dia bergerak. Tapi memang dengan kadar yang sedikit, tapi sangat membantu untuk masuk cornering at low speed ataupun high speed. Okey, yang tu adalah konsep for wheel steer. Okey, bukan four wheel drive, four wheel steer. Kalau four wheel drive, babat tayar berpusing, four wheel steer. Okey, lepas tu kita ada yang terakhir sekali, tak salah saya, steer by wire. Okey, steer by wire ni dia macam saya cakap tadi awal tadi, dia macam kita main game lah. Kita tak ada steering column, kita hanya ada steering wheel dia. Okey, dia ada steering wheel, kemudian steering wheel tu akan jadi input untuk dihantar kepada kita punya steering rack. Steering rack tu dikawal oleh motor tu akan memberikan input kiri dan kanan. Okey, division of steering column simplify dekat interior design. Sebab apa? Sebab dah tak ada steering column kan, jadi dia lebih simple, lebih kecil dan spacious lah. Okey, much better space utilization, energy component. Tak perlulah ada macam ruang yang khas untuk steering kan. The steering mechanism can be designed and installed as a modular unit. Boleh diasingkan. Sebab apa? Sebab kita boleh cabut. Kalau misalkan steering rosak nak tukar, cabut je steering, tak perlu tanggal sampai dia punya column kan, semudah tu. Okay, without mechanical connection between the steering wheel and the road wheel, it is less likely that impact of frontal crash. Yang ni yang ada collapsible column yang kita tengok awal-awal tadi. Jadi kalau ada frontal crash, jadi kita punya driver tu kurang bahayalah. Sebab kalau ada steering column, sudah pasti steering column tu akan halang, akan menyebabkan kemalangan yang lebih teruk pada kita punya driver kan. Tapi kalau untuk yang steer by wire ni, bila frontal crash, steering column tak ada, dia akan tam pada dia punya steering wheel saja, jadi tak bahayalah. Okey, untuk driver. Steering system characteristic can easily infinitely be adjusted to be optimize the steering response and feel. Sebab apa? Sebab dia electronic control. Jadi kalau misalnya kata tak sedap, respon lambat, kita boleh increasekan respon dia pakai komputer. Okey, kalau misalnya katalah by default dia setkan 0.1 milisecond contoh untuk respon pada tayar. Katalah driver tu dia kata dia bawa tak laju kan, contoh. Lepas dia tak nak lah respon tu terlalu cepat, sebab nak feel macam yang ada column punya steering kan, macam yang normal punya. Jadi dia boleh tingkatkan respon, kurangkan respon time. Daripada katalah 0.1 tadi, dia tingkatkan masa pusing 0.5 contoh, 0.5 second, barulah akan katalah dia pusing 0.5 second, barulah hantar kepada tayar. Kalau 0.1 mungkin untuk high speed kan, dia boleh adjust macam tu punya detail lah. Sebab apa? Sebab dia adalah elektronik. Jadi dia memang sangat membantu dari segi steering lah, sebab tak memerlukan effort yang tinggi. Tapi untuk yang steer by wire ni, ada juga manufacturer yang tambah pula motor pada dia punya steering. Sebab apa? Sebab nak feeling masa corner tu. Sebab corner tu kita dah tak rasa dah, sebab bila kita corner dia dah kosong dah. Sebab apa? Sebab tak ada connection kan, dah tak ada dia punya linkage kan. Jadi letak motor tu untuk feeling lah, untuk lawan kita punya steering punya input tu, kita belak kiri ke kanan tu. Jadi katalah belak kiri, kita akan kosong saja, motor tu akan halang pergerakan kita ke kiri untuk feeling masa belok. Pun ada juga, depend lah kepada manufacturer masing-masing. Okay, dan steer by wire ni memang dah ada lah pada kereta Tesla, Infinity lah, Infinity ni ada Infinity
Infiniti Q60 Coupe 2016, yang mana yang dia dah render kan, yang dia tambah baik daripada Q50 2013. 2013 Infiniti Q50 dah pakai dah mass pro dah, mass production dah untuk apa tu, stable wire system ni. Okey, Tesla memang kita tahulah sebab dia autonomous kan, jadi memerlukan stable wire punya sistem lah. Okey, kalau kita tengok dekat sini, dia ada dia punya actuator, ada dia punya sensor. Okey, dia akan terima input daripada kita punya steering wheel. Okey, lepas tu ada controller lah. Controller ni dia akan macam tadi saya cakap tadi, untuk tambah masa, untuk adjust masa, akan membantu untuk memikirkan dia secara electronically control kita punya output. Okey, yang ni adalah kita punya sensor, kita punya actuator untuk gerakkan kita punya rack and pinion system lah. Kalau pakai rack and pinion system lah, jadi dia akan gerak ke kiri dan ke kanan bergantung pada controller tu tadi, nak cepat, nak lambat, berapa torque, berapa velocity, semua tu adalah input yang akan difikirkan oleh controller ikutlah dia punya design design controller ni. Okey, dia programkan macam mana, kemudian dia akan hantar kepada kita punya actuator. Okey, yang tu adalah steer by wire. Okey, jadi itu adalah 6 type of power steering system yang diakhiri oleh kita punya steer by wire tadi. Okey, jadi untuk chapter 5A ni kita tamat dulu di sini. Nanti kalau ada latihan apa semua, nanti saya akan ada soalan, nanti saya akan share ke kemudian. Kalau ada soalan boleh tanya saya directly ataupun PM dalam grup lah, bisa dalam grup ataupun tanya saya directly ya. Okey, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.